ダコムソマイガマガマギンドアヨハニオアクラブライドゴマコモベゴポスティングマケモラブマテネトトダニョチアガノロチトリアノラギサポロテンオトカペポガポラギノカダモラゴブロアニサラヨウモノアストリトロンバヨンホペペペニングハナSulah ambilnya. Eh, sudah boleh banyak lagi assignment awak. Terang, etek jaga ketua kita sabuk ni. Kita puas dah jaga dia. Oh, boleh. Awak kata dah boleh. Eh, beres. Dah lesa dah. Dah tak apa. Kita esok kata, ayuh rumah su. Boleh, boleh. Beres. Beres. Ada kerja tak? Beres. Thank you.
Ni je sini baik. Ni buat tambah tadi. Eh, aku dulu aku selalu ge ya. Anu. Aku selalu ge boleh jago anu Pak Audrey. Sehingga mata terpejam, terjagaku dengan tangisan. Kau memu